Selamat kembali ke Mymurah 4U. Hari ini saya akan menunjukkan kepada anda filem biografi, komedi, drama dari 2011 bertajuk The Touchables. Pada suatu lewat malam di Paris, Idris memandu majikannya Philip melalui bandar. Apabila menunggu dalam lalu lintas menjadi terlalu membosankan, Idris melanggar had laju dan mula memandu agak laju, mengelak kereta lain dan tidak mempedulikan papan tanda lalu lintas. Ini menyebabkan polis mengejarnya dan Idris bertaruh €100 bahawa dia boleh kehilangannya, tetapi selepas memandu di bawah jambatan, polis mengejarnya dengan menyerang hendak mereka dari kedua-dua belah pihak. Idris tidak kelihatan terlalu bimbang dan kali ini dia bertaruh €200 yang dia boleh mendapatkan mereka pengiring. Polis menyuruhnya meninggalkan kereta dan dia mula bertindak kemudian, berkelakuan tersinggung dan memberitahu mereka Philip tidak boleh bergerak dan dia membawanya ke hospital. Para pegawai mendapati bukti ini apabila mereka menjumpai kerusi roda di dalam trak dan apabila menghampiri Philip, mereka melihat dia sawan yang juga merupakan satu perbuatan. Memandangkan ini adalah kecemasan, polis memaafkan Idris kerana melanggar had laju dan menawarkan diri mereka sebagai pengiring dalam perjalanan ke hospital. Untuk meraihkan kemenangan pertaruhan, Idris bermain September oleh Earth, Wind dan Fire dan apabila mereka tiba di destinasi mereka, dia berkongsi asap dengan Philip sebaik sahaja polis pergi. Idris berjanji dia akan mengendalikannya dan menghalau mereka sebelum kaki tangan hospital menemui mereka. Persahabatan ini bermula beberapa bulan yang lalu. Philip dan pembantunya Magali sedang mengadakan temu duga untuk mencari penjaga baharu untuknya, tetapi ia tidak berjalan lancar kerana semua pemohon mempunyai jawapan yang sangat standard atau janggal kepada soalan temu duga mereka. Tetapi mereka tiba-tiba terkejut apabila Idris menyerbu masuk, tidak menghiraukan hakikat bahawa ia belum tiba gilirannya lagi kerana dia hanya mahu beberapa kertas ditandatangani mengatakan mereka tidak akan mengupahnya supaya dia boleh mendapat faedah pengangguran. Dia terus terang dan sedikit kasar, malah memukul Magali, tetapi Philip mendapati dia lucu dan meminta dia kembali keesokan harinya untuk mendapatkan kertas yang ditandatanganinya. Idris pulang ke rumahnya di kawasan kejiranan yang sederhana dan cuba mandi sementara semua adik-beradiknya mengganggunya, hanya berjaya menyelesaikannya tepat pada masanya. Terima kasih kepada kakaknya Mina yang agak lebih tua daripada yang lain dan lebih bertanggungjawab. Sementara menunggu ibu mereka tiba, dia melihat melalui tingkap dan melihat abangnya Adama keluar dari kereta yang mencurigakan. Apabila budak lelaki itu memasuki apartmen, dia hanya mengatakan dia berada di sekolah dan pergi semula selepas mengambil bagnya, menyebabkan Idris lebih yakin bahawa dia sedang melakukan sesuatu. Pada waktu petang, ibunya tiba dan dia menghadiahkan telur Fabergé yang dia curi dan memberitahunya dia telah pergi bercuti apabila dia bertanya. Dia tidak gembira melihatnya kerana dia menghilangkan diri selama 6 bulan dan tidak pernah menelefon dan kini dia muncul entah dari mana seolah-olah rumahnya adalah sebuah hotel. Memandangkan dia sudah benar-benar selesai dengan semua pembohongannya dan dia mempunyai anak lain yang perlu dia jaga, dia menendangnya keluar dan memberitahu dia untuk tidak kembali. Idris menghabiskan malam dengan merokok dan makanan ringan dengan beberapa rakan kejiranan. Keesokan harinya, Idris kembali ke rumah Philip untuk mendapatkan kertas kerjanya dan dia diterima oleh pembantu rumah Yvonne yang menunjukkan dia di sekitar tempat itu dan memberitahunya tentang rutin harian Philip. Dia juga menunjukkan kepadanya bilik yang akan dia dapatkan untuk dirinya sendiri dengan bilik air sendiri. Idris tidak dapat menahan merenung tap mandi sebelum dia diseret untuk melihat Philip yang menawarkan helaian kertas yang ditandatangani tetapi juga peluang pekerjaan. Idris menerima percubaan selama sebulan dan Philip memberitahunya dia bertaruh dia tidak akan bertahan selama 2 minggu. Selepas membawa barang-barangnya ke biliknya, Idris diajar cara menjaga Philip. Dia mesti belajar bagaimana untuk memastikan kakinya dirangsang, bagaimana meletakkannya di kerusi roda, bagaimana untuk membantunya mandi dan menukar pakaiannya. keadaan menjadi janggal apabila Idris mendapati dia mesti memakaikan stoking tinggi dan juga membersihkan punggungnya selepas Philip menggunakan bilik air, tetapi tidak kira berapa banyak dia mengeluh dan mengatakan dia tidak akan melakukan kerja-kerja itu, dia akhirnya menerimanya sebagai sebahagian daripada kerja dia. Pada sebelah petang, semasa dia menikmati makanan ringan di atas bumbung, dia diganggu oleh anak perempuan Philip, Elisa dan teman lelakinya Bastian yang sedang mencari tempat persendirian untuk bermesra dan dia mengusir mereka berdua keluar selepas enggan berkongsi birnya. Idris cepat membiasakan diri dengan rutin harian bersama Philip walaupun pada mulanya dia melakukan beberapa kesilapan yang dia pelajari seperti menyerahkan telefon kepada Philip dan bukannya meletakkannya di telinganya atau melupakan monitor bayi semasa mandi. Dia juga belajar untuk menyusun mailnya dalam folder yang berbeza, kebanyakan surat yang dia buka untuk Philip tetapi terdapat beberapa siri surat peribadi yang dia tidak dibenarkan melihatnya. Apabila dia menemui risalah yang mempromosikan pengiring wanita, dia memutuskan untuk memulakan fail hanya untuk mereka dan bukannya membuangnya ke dalam tong sampah seperti yang dikatakan Philip. Ini bukan semua kerja dalam kehidupan baharu ini, Idris masih memastikan untuk berseronok, dia terus mencuba untuk memukul Magali tetapi tidak berhasil dan kadangkala memanggil pengiring untuk menyertainya di atas katil. Pada suatu pagi, selepas Ivonne datang ke biliknya untuk memarahinya kerana terlambat, dia mendapati beberapa senjata berbahaya di dalam bagnya tetapi dia tidak mengulas mengenainya lagi. Kerja Idris hari ini adalah untuk memandu Philip tetapi dia enggan meletakkannya di belakang van seolah-olah dia adalah kargo, jadi sebaliknya, dia membawanya menaiki salah satu kereta mewah yang tidak banyak digunakan. Philip yang mula-mula berpendapat ini tidak sesuai dan berkata mereka harus bersikap pragmatik, tidak lama lagi teruja dengan idea perjalanan yang lebih pantas dan kurang membosankan walaupun Ivonne masih tidak bersetuju. Apabila mereka cuba meninggalkan bangunan itu, terdapat seorang jiran yang diletakkan di pintu masuk mereka, mengabaikan papan tanda di pintu yang mengatakan ia dilarang. Idris tidak membuang masa dan mengejar lelaki itu, memegang bahagian depan bajunya dan mengugutnya sehingga dia mengalihkan kereta. Philip kagum dengan tindakannya tetapi Ivonne sekali lagi tidak bersetuju. Pasangan itu pergi ke museum di mana Philip merancang untuk membeli karya seni yang Idris anggap tidak berbaloi kerana ia hanyalah tumpuk merah pada kanvas. Selepas itu, Philip bertemu dengan saudaranya yang memberitahunya semua orang bimbang tentang Idris kerana dia boleh menjadi ganas. Dia juga mendapati dia mempunyai rekod jenayah tetapi Philip tidak peduli, dia menghargai Idris kerana dia tidak mengasihaninya dan tidak kisah bergurau dengannya. Selepas satu lagi percubaan yang gagal untuk memukul Magali, Idris makan malam bersama Ivonne di dapur sambil mendengar Philip mengimlak surat kepada Magali. Mendakwa itu perbualan peribadi, Ivonne mematikan monitor bayi dan terus menerangkan perkara yang berlaku. Philip adalah rakan pena dengan seorang wanita bernama Eleanor. Itu adalah surat yang dia tidak membenarkan Idris dibuka. Tetapi dia tidak pernah bertemu Eleanor secara langsung. Hubungan mereka adalah epistolar semata-mata. Bercakap tentang cinta, Idris mengusik Ivonne kerana penampilan tukang kebun kepadanya sepanjang masa sebelum tidur. Dia cuba untuk tidur apabila dia mendengar beberapa bunyi aneh yang datang dari monitor bayi. Philip mengalami masalah bernafas. Kerana tidak dapat mengabaikannya walaupun dia cuba, Idris pergi ke biliknya dan membimbingnya dengan lembut melalui serangan itu dengan kata-kata menenangkan dan kain basah untuk mengelap mukanya. Philip akhirnya tertidur hanya untuk bangun semula beberapa saat kemudian mengatakan dia memerlukan udara. Kali ini Idris tidak teragak-agak, dia meletakkan Philip di atas kerusi roda, menyelimutinya dengan selimut dan membawanya keluar bersia-sia di tepi sungai. Ini adalah kali pertama Philip melihat Paris pada waktu malam dalam masa yang lama dan kini dia lebih santai, dia menerangkan kepada Idris bahawa ubat itu hanya boleh berbuat begitu banyak dan dia kadang-kadang mengalami kesakitan hantu. Apabila mereka melihat beberapa gadis berjalan, Philip juga mengaku dia tidak mampu menggembirakan wanita kerana keadaannya, tetapi dia masih boleh menikmati sedikit kepuasan apabila dia mengurut telinganya kerana ia adalah zon sensitif. Apabila kesakitan hantu mengancam untuk muncul lagi, Idris berkongsi salah satu sendinya dengan Philip yang pada mulanya ragu-ragu tetapi akhirnya menyukainya. Selepas itu, mereka pergi ke sebuah restoran di mana mereka bergurau sambil berkongsi makanan dan Philip memutuskan untuk berkongsi lebih banyak kisahnya. Dia bertemu isterinya ketika mereka masih pelajar dan tidak lama selepas mereka berkahwin, dia mengalami 5 kali keguguran dan disahkan menghidap penyakit mematikan yang tidak dapat diubati. Ketika itulah mereka mengambil Elisa sebagai anak angkat. Philip sentiasa menyukai pertandingan, sukan lasak dan kelajuan dan seorang paraglider memberinya itu. Semasa sesi paragliding, cuaca buruk menyebabkan dia terhempas dan patah tulang belakang walaupun dia masih menganggap kecacatan sebenarnya bukan kerusi tetapi hidup tanpa isteri. Selepas lebih banyak bergurau, Philip mengingati tarikh itu dan menyedari Idris telah lulus percubaan selama sebulan, jadi dia kini diupah secara rasmi. Tetapi dia perlu bermula dengan membawa balik telur Fabergé yang dia curi kerana ia adalah hadiah daripada isterinya. Dia akan memberinya sebiji setiap tahun dan dia mempunyai tepat 25 sepadan dengan masa mereka bersama. Keesokan harinya, Idris pergi bercakap dengan Mina apabila dia meninggalkan sekolah yang agak tersinggung kerana dia tidak menjawab mesejnya kecuali meminta dia mencari telur. Dia juga memberitahunya tentang beberapa polis yang telah menelefon rumah mereka. Selepas itu, dia melawat Adama yang mengaku dia ditemui dengan 30 gram padanya. Idris ingin membawanya makan tengah hari tetapi Adama menolak dan sebaliknya menaiki kereta yang mencurigakan yang sama dari sebelumnya. Kemudian, Idris dibenarkan hadir sementara Philip mengimlak suratnya untuk Eleanor kepada Magali. Dia berpendapat prosa ungu ini sangat membosankan dan Philip sepatutnya lebih berterus terang. Dia juga bingung mendengar perkara ini telah berlaku selama 6 bulan dan mereka tidak pernah bertukar gambar. Apabila dia menjumpai nombor telefonnya pada salah satu surat, dia mengambilnya sebagai tanda dan menelefonnya, mewajibkan Philip untuk mengambil telefon dan akhirnya bercakap dengannya di luar perkataan bertulis. Perbualan mereka berjalan dengan begitu baik. Philip kini berada di telefon dengannya sepanjang masa, malah sebelum dia dan Idris menghadiri opera, semasa Idris ketawa dan mengejek kostum. Keesokan harinya, Idris meyakinkan Philip untuk menerima bertukar gambar dengan Eleanor dan memilih salah seorang daripadanya di kerusi roda. Selepas itu, semasa dia melukis, Elisa menyerbu ke dalam biliknya untuk meminta rokok dan mengejeknya kerana cuba menjadi artistik. Kerana marah, dia menendangnya keluar sebelum pergi berjumpa dengan Philip yang kini meminta Yvonne menukar gambar yang dipilih untuk salah seorang daripadanya apabila dia tidak mengalami kuadriplegik. Dia menyembunyikan gambar di dalam fail pengiring sejurus sebelum Idris menyerbu masuk, mengadu tentang Elisa dan memberitahu Philip dia perlu mendisiplinkannya, sesuatu yang Yvonne bersetuju. Philip bersetuju untuk bercakap dengannya tetapi dia kebanyakannya terkejut apabila Idris membiarkannya terlepas bahawa dia telah melukis. Hari terus berlalu dan persahabatan antara Philip dan Idris terus berkembang. Idris membawanya bermain salji dan membawanya bersamanya apabila dia keluar untuk berlari. Philip membawakannya sud pertamanya dan memarahi anak perempuannya manakala Idris mendengarnya melalui monitor bayi. Apabila Idris menghabiskan lukisan pertamanya, dia menunjukkannya kepada Magali yang menamparnya apabila dia cuba menciumnya. Philip bagaimanapun menyukai lukisan itu dan berjanji dia akan cuba menjualnya. Mereka berdua berseronok dengan satu sama lain, menikmati perkara seperti mendapatkan kereta yang lebih laju, berkongsi sendi dan juga mengupah pengiring bersama. Apabila hari lahir Philip tiba, dia tidak begitu teruja mengenainya. Setiap tahun, dia berpura-pura terkejut bahawa mereka mengadakan pesta dan perlu berjumpa dengan semua saudara mara yang hanya datang berjumpanya pada tarikh untuk memeriksa dia masih hidup. Philip berkata semuanya akan menjadi agak membosankan. Semasa dia dan tetamu menikmati muzik klasik secara langsung, Idris mencari Elisa yang menangis di dalam biliknya selepas mengambil beberapa pil Yvonne yang tidak akan membunuhnya seperti yang dia jangkakan. Sebab mengapa dia sedih ialah Bastian berpisah dengannya dan memanggilnya Tat, jadi dia meminta Idris bercakap dengan budak lelaki itu yang dia terima untuk melakukannya dengan harga yang berpatutan. Sementara itu, Philip menunjukkan lukisan Idris kepada saudaranya dan berjaya meyakinkannya untuk membelinya dengan harga €11,000. Idris kembali ke ruang makan dan berbual dengan Yvonne yang memberitahunya Magali sedang menjalin hubungan dengan seseorang bernama Fred, tetapi keadaan agak sukar pada masa ini memberikan Idris harapan. Apabila parti itu mula reda, Philip membuatkan Idris mendengar beberapa lagu terpenting dalam sejarah muzik klasik, tetapi dia hanya boleh bergurau sebagai tindak balas. Selepas kumpulan itu selesai, dia membawa iPod-nya dan memainkan Buji Wonderland oleh Earth, Wind and Fire sebelum dia mula menari betul-betul di tengah-tengah lantai. Dia seorang penari yang luar biasa dan malah meyakinkan seluruh parti untuk menyertainya dan menari bersamanya yang Philip gemar menontonnya. Kemudian, apabila menidurkan Philip, Idris membuka surat terbaru Eleanor kepadanya. Dia menghantar gambarnya, menunjukkan dia agak cantik dan memberitahunya bahawa mereka harus bertemu minggu depan apabila dia melawat Paris. Apabila hari tarikh itu tiba, Yvonne dan Idris meletakkan Philip melalui berpuluh-puluh pakaian sehingga mereka menemui yang sempurna. Dan memandangkan Ivanella yang akan membawa Philippe ke tarikh, Idris menggunakan hari cutinya untuk melawat Bastien dan mengugutnya sehingga budak lelaki itu menerima untuk meminta maaf kepada Eliza dan membawa croissantnya setiap hari. Dia juga meminta dia membetulkan rambutnya. Selepas itu, dia melawat ibunya di tempat kerja tetapi hanya untuk melihatnya dari jauh. Di restoran, Yvonne dan Philip sedang menunggu Eleanor yang sangat lewat. Selepas menunggu selama sejam, Philip menyerah, menelefon Idris untuk memintanya membawanya pergi dan kemudian meninggalkan restoran tanpa menyedari Eleanor tiba pada masa yang sama. Pada malam yang sama, Philip membawa Idris bersamanya dalam pesawat peribadinya dan memberinya wang yang dia dapat untuk menjual gambar itu, membuatkan dia sangat gembira. Mereka sampai ke kawasan luar bandar pada keesokan harinya dan Philip memutuskan untuk pergi paragliding, mengheret Idris bersamanya. Idris tidak mahu apa-apa kaitan dengannya, tetapi selepas pada mulanya panik, dia akhirnya menikmati pengalaman itu. Apabila mereka pulang ke rumah, Adama berada di sana menunggu Idris dan dimarahi apabila dia melihat parut di mukanya. Adama masih tidak akan memberitahu Idris apa yang berlaku dalam hidupnya, jadi Idris menyuruhnya menunggu di biliknya sementara dia menelefon Mina untuk memberitahunya supaya jangan risau dan menidurkan Philip. Philip bagaimanapun masih belum mengantuk. Selepas membuat Idris melihat lukisan dengannya, dia bertanya kepadanya tentang keluarganya yang Idris pada mulanya tidak mahu bercakap tentang tetapi akhirnya mengalah. Ternyata Adama secara teknikalnya bukan abangnya dan ibu bapanya bukan sebenarnya ibu bapanya, mereka adalah makcik dan pakciknya. Mereka mengambilnya dari Senegal ketika dia berumur 8 tahun kerana mereka tidak boleh mempunyai anak dan nama sebenarnya ialah Bakari Basari, tetapi kerana kanak-kanak lain mempunyai nama itu, mereka memanggilnya Idris dan itu menjadi Idris. Pada suatu hari, ibu saudaranya secara ajaib dapat hamil dan selepas bapa saudaranya meninggal, terdapat lelaki lain dan lebih ramai kanak-kanak juga. Dengan cara yang sama Idris telah bercakap kepadanya tentang Elisa, Philip menunjukkan bahawa Adama memerlukan disiplin, jadi dia memecat Idris supaya dia boleh berada di sana bersama keluarganya kerana dia tidak boleh menghabiskan seluruh hidupnya menjaga seorang lelaki tua. Keesokan paginya, selepas Bastien membawa croissant hariannya sambil memakai dandanan rambut yang lebih baik, Idris mengemas bagnya dan bersiap sedia untuk pergi. Magali datang untuk mengucapkan selamat tinggal dan apabila Idris cuba untuk memukulnya untuk kali terakhir, Magali memperkenalkan dia kepada Fred yang pentingnya, yang singkatan untuk Frederick. Ternyata Magali tidak berminat dengan lelaki dan Idris menyerah pada tempat. Dalam perjalanan keluar dari rumah, dia memberikan monitor bayi itu kembali kepada Yvonne dan mengusiknya kerana telah berbohong kepadanya tentang Magali hanya untuk mengacaukannya. Sebagai balasan, dia memberinya fail pengiring yang telah dia mulakan dan dia kecewa apabila mendapati gambar yang dipilihnya tersembunyi di sana. Idris membuang fail itu tetapi dia menyimpan foto itu untuk dirinya sendiri. Sebaik sahaja di luar, dia mendapati sebuah kereta sekali lagi menghalang pintu masuk, jadi dia memintanya untuk bergerak walaupun dia tidak bekerja di sana lagi. apabila Adama memanggilnya untuk itu, Idris berkata adalah soal prinsip. Beberapa jam kemudian, dua beradik itu pergi menjemput ibu mereka di stesen semasa kembali ke rumah. Philip sedang makan malam pertamanya bersama-sama dengan penjaga barunya yang pengap dan membosankan, dan Philip memutuskan untuk meninggalkannya tanpa perlu makan malam. Menggigit, memandangkan Yvonne sedang keluar berdating dengan tukang kebun, tiada siapa yang akan memarahinya. Semakin hari berlalu, Idris kembali ke kehidupan lamanya. Dia bergaul dengan rakan-rakan lamanya sekali lagi dan memberitahu lelaki dari kereta yang mencurigakan itu supaya tidak mengganggu Adama lagi. Apabila dia pergi ketemu duga yang dia tidak mempunyai pengalaman yang mencukupi, dia berjaya memenangi majikan dengan menggelarkan dirinya pragmatik dan menggunakan semua pengetahuan seni yang diperolehnya semasa bekerja untuk Philip. Ini memberinya pekerjaan sebagai pemandu. Philip terus tidak menyukai penjaga barunya dan berada dalam mood yang tidak baik. Pada suatu malam, dia menolak sesiapa di dalam rumah untuk membantunya dengan kesakitan hantunya, jadi Yvonne menelefon Idris dan memintanya untuk datang. Itulah bagaimana mereka mendapati diri mereka dalam situasi itu dari awal, dengan polis mengejar mereka terlebih dahulu dan mengiringi mereka ke hospital kemudian. Selepas pengembaraan kecil itu, Idris memandu Philip ke pantai dan pemandangan laut membantu Philip bertenang. Beberapa ketika kemudian, Idris menjaga janggut Philip yang terlalu besar sebelum membawanya ke restoran untuk makan tengah hari, tetapi dia tidak tinggal kerana orang lain akan membuat syarikat Philip hari ini. Idris mengucapkan selamat maju jaya kepadanya dan akhirnya memberikannya kembali telurnya sebelum pergi, dan Philip mula bimbang untuk bersendirian sehingga dia melihat siapa yang temu janjinya, Eleanor, yang gembira melihatnya dan langsung tidak kisah dengan kerusi itu. Count Pozzo di Borgo sebenar kini tinggal di Maghribi, dia telah berkahwin semula dan mempunyai dua anak perempuan. Idris sebenarnya dipanggil Abdul Yasmin Selu, mempunyai firma sendiri dan juga telah berkahwin dengan 3 orang anak. Kedua-dua lelaki itu terus berkawan rapat sehingga kini.